dengan iringan doa restu ayah serta ibu. Ku menjejak ilmu sedetik yang berlalu, impianku satu. Joining various extracurricular activities at school, a healthy body will create a healthy mind. A healthy mind in turn will create a more creative thinking. Jadi ke library sekolah, ngah library ramah, tiban penemu dipatut dilawak, serta enu nginjau buat di dekat dibaca. Dikena ngulir ke penemu, kita ngulir macam surat khabar, ngau majalah, ti bekawa ngau televisi. Medak program dengan televisyen, baka program pelajar, berita ngau tak bukai megak ulih nambah ke penemu. 当我确实时候，我会
寻找朋友或者老师的帮忙，例如说我会向朋友借笔记哦，或者向老师讲解那些我错过的课程。Jam belajar awak nak ditetapkan lepas sekolah, jika tapak aku sekolah dengan pulik pada waktu awak nak ditetapkan. Ian akan madak, lo belajar kena berdisiplin. Bila lo belajar kena disiplin itu, Ian akan kena belajar dengan cara berdisiplin kawan. Saya akan menyiapkan tugasan yang diberikan oleh guru sama ada di dalam kelas atau di rumah. Bagi saya, pelajar yang cemerlang, pelajar yang berjaya menyiapkan tugasan yang diberikan guru. Walaupun berbeza